Alimsa arba anaksama bilkainati fahfa lima qawman kalamu wassamu walisamu kawadilahu fa'idu mutalamu wawadilu mutalikul istifadi hamada wa mamma adal hayati fadil mutibna wa kalamu sami ta'ala qabisa ili aksami wa kudardun kira la tuda'ala qabil mukinati kulliha aqadu qawzi anna sam'ahu wa nasurna ala qabi kulli mujudi wa kudu haqqa jimatun lillati li anna halisat bi ghairi dati kuma kalamu laysa bi surufi wa laysa bi tatibi kal mahlufi wa laysa ghilu taqaddama min sifati syami qad falama li annahu law lam yakun masufa biha lakana bi siwa ma'rufa wa kullu ma qad bihi siwaha fa waladi fi taqri qad tanaha al-wahidul ma'budu la yufajiru li ghayrihi jalan wa nil muntadibu wa ja'idun fi haqqihi rijalu wa taqwa al-ishqahu wa al-is'adu wa ma yakul fi'lu s-salahi wa jaba'ala ilahi farasa al-adam wa zidhaqi bi ru'yatin ilahi fi lahnatin kulli bila tanahi idhi buku wa ja'idun min aqli wa farata fihi dalilu naqli wa si jami'an rusli bil amana wa sri wa tabliqi wal faqana wa islahilu zikduha alaihimu wa jahidun ka akri fi hakihimu isaluhun tafadulu wa rahmat lil alamin ajalla mawli ni'ma wa yazamu liman ubil misabi wa hashi wa hiqabi wa sawabi wa nashi wa sirati wa nashi wa haki wa nirani wa dinani wa dinani wajadidi taubatani rozari lakala sami rahmatin rafari wakun ala alaihi syakura wakun ala alaihi sabura wakullu amrin bil qada'i wal qadar fa'anhu ma farwa kullahu musal khalisil qalba minal aghyari fil ashari توامي مرطبا لله في الأهوال لترتقي ما عليم الكمال وكل بذل ربي لا تطعمي من شرك الأبهام ذيل للعمى واختم بخير يا رحيم الرحمى أفضل الصلاة والسلام على النبي الهاشم وآله وصحبه الأكرم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا innaka antal alimul hakim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim allahumma iftah alaina futuhal arifin bika bil hikmah waftah alaina min ladunka ilma kama fatahta ala sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam bihaqti taha sayyidil kaunaini wajaddil hasanaini abil batuli wal qasimi rabbana iftah bainana wa baina qawmina bil haqqa khairul fatihin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli sadid lisani wa hdi qalbi bi haqqi jaddina Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا كريم. أما بعد، فقال الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. قوله قول الناظم، bermula perkataannya perkataan bagi Nazim. Wafihi, dan padanya itu khulfun ay ikhtilafun, ada perselisihan pendapat di kalangan ulama. Muntasib, tuh yang berdiri, yang berlaku lah. Nah, yang wujud, yang sungguh sabit. Qaimun, sabitun, muqarrarun, ya berlaku. Itu boleh kita tafsir itu. Itu apa maknanya? Ai nak tafsir. Wa fi awwali. Wa fi awwali tu khabar muqaddam, ikhtilafun tu mubtada muakhar. Tapi wa fi awwali ni wa fi ta'yinil awwalin, tambah ya. Tu kama fil irsyadil murid. Wa fathil qaribil mujid. Dua kitab tu. Seperti mana barang yang dihuraikan di dalam kitab irsyadil murid dan fathil qaribil mujid. Begitulah. Wa fi awwalin ay wa fi ta'yinil awwali, dan pada menentukan awal barang yang wajib. Gitu. Wa fi awwali ma yajibu ay wa fi ta'yinil ta'yini awwali ma yajibu. Begitu dah. Wa fi ta'yini awwali ma yajibu, dan pada menentukan awal barang yang wajib itu. Ikhtilafun, berlaku selisih pendapat. Tuh selisih pendapat tu bainal a'immat ini. Ikhtilafun qaimun. Qaimun ini tasih muntasih. Tasih makna muntasih. Nah. Ikhtilafun qaimun, ada perselisihan pendapat yang didirikan, yang berdiri, yang ada, maknanya bainal a'immati, di antara para imam-imam. Sunniyina, ahli sunnah wal jamaah, wa ghairihi, dan di antara selain daripada ulama ahli sunnah wal jamaah. Nah, berlaku ikhtilafun bainal ulama, mana gitulah. Sunniyina kanu, ulama sunni ke dia, sawaun apa, sawaun kana sunniyin, gitu, au ghaira sunniyin, maksud gitu dah. Sama ada berlaku khilaf tu di kalangan ulama ahli sunnah wal jamaah atau lain daripada ulama ahli sunnah wal jamaah. Nah, ada berlaku khilaf. Mana khilaf tentang mentakyinkan awal wajib. Bukan khilaf kepada makrifat tu wajib ke dah. Bukan. Yang silap apa tu? Dah. Habis. Wadafa'an nazimu, dan telah mendefendlah oleh nazim. Telah difa', telah menolak atau mendefend, mempertahanlah oleh nazim Imam Ibrahim Al-Laqqani. Bizalika, dengan demikian, ai biqaulihi wa fihi khulfun muntasik tu. Nazim telah menolak, telah mendefend. Macam mana tu? Tawahama. Tawahuma. Macam gitu. Tawahumat tifaqi, akan ditawahumkan, diwahamkan, akan diwaham, disengkakan
ittifaki. Berlaku orang panggil sepakatan di kalangan ulama, ailal hukmi sabiqi, di atas hukum yang lalu. Mana hukum yang lalu? Fi qawlihi, pada perkataannya Nazim, wajzim bi anna awalan. Tu. Dalam perkataan itu ke? Wajzim bi anna awalan mimma yajib ma'rifatun. Ada waham, ada sengka kata, kalau gitu awal wajib ni ialah ma'rifatullah, perkara yang diijmak. Kayak gitu. Maka seolah-olahnya Nazim kata wafihi khulfun muntasik itu, nak tolak tawahum tu. Nak tolak apa yang disengkakan. Pada perkataan Nazim wajzim bi anna awalan mimma yajib ma'rifatun tu. Tu perkataan itu tu seolah-olah memberi waham, memberi sengkak kata bahawasanya awal wajib ma'rifatullah tu ialah ijma', sepakat, ittifaq. Tidak gitu. Tuan-tuan gitulah. Walaupun Nazir kata wajzim, hendak putus yakinlah olehmu bi anna awalan, dengan bahawasanya yang awal, yang yang dahulu atau yang terdahulu, dan sesuatu daripada barang yang diwajib pada syarak itu ma'rifatullah, ialah mengenal Allah. Walaupun syarah atau walaupun Nazim suruh kita yakin, suruh kita iktikad dengan jazam, suruh iktikad dengan putuh, tetapi perkara tersebut bukan ijma'. Maka sebab tu didatangkan wafihi khulfun muntasik, dan pada menentukan awal yang wajib itu ialah apa benda kah yang diwajib, itu berlaku selisih pendapat di kalangan ulama, sama ada ahli sunnah, sesama ahli sunnah, atau di luar daripada ulama ahli sunnah wal jamaah. Perak? Itu seolah-olah gitulah. Jadi kalau Nazim kata wajzim bi anna awalan mimma yajib ma'rifatullah, tak ada orang mari dah ni. Contoh. Jadi memberi sengka kata, oh kalau gitu awal wajib ma'rifatullah ni ialah perkara yang diijma', faham? Perkara yang disepakati. Perkara yang diiktifak. Paling kurang iktifak lah, hal tidak ijma' pun. Tidak lah. Tidak. Nah. Gitu. Habis. Baik. Wa ja'ala al-khilafa, dan telah menjadilah ia Nazim al-khilafa, akan perselisihan pendapat tersebut, fil awwaliyati, pada bangsa awal-awal, pada perkara yang awal-awal. Itu maksudnya. Kenapa hal itu? Itu. Nazim menjadikan khilaf tu pada masalah awal wajib tu. La fil wujubi. Bukan khilaf pada hukum wajib ma'rifatullah. Bukan? Dah. Masalah hukum wajib ma'rifatullah tu maklum tu. Dalam kitab Irsyadul Murid katakan. Wa fuhima min ja'lil khilafi fil awwaliyati dunal wajib. Wa fuhima, dan difahamkan. Min ja'lil khilaf, difahamkan daripada perbuatan Nazim menjadikan khilaf itu fil awwaliyati, pada masalah awal wajib. Dunal wajib, bukan pada masalah wajib. Bukan masalah wajib. Wajib tak ma'rifatullah? Khilaf. Bukan. Bukan masalah gitu. Faham tak? Bukan masalah. Wajib tak hukumnya kena Allah Ta'ala? Khilaf tu. Khilaf abahmu. Nah? Bukan situ hak khilafnya. Lepas tu? Hak khilafnya ialah awal wajib tu apa? Tu. Difahamkan daripada
Wa fuhima min ja'lil khilafi fil awwaliyati dunal wajibi. Ha, dah tak? Ha, difaham apa? Annahu bahawa senyanyanyanya wajib makrifatullah. Nah, annahu annal wajib. Nah, ataupun annahu annaha annahala wa sya'an. Boleh? Bahawa senyanyanyahala wa sya'an. Lam yaqa' tidak jatuh berlaku khilafun oleh perselisihan pendapat bainal muslimina di kalangan ulama-ulama ahlul Islam fi wujubi pada hukum wajib ma'rifatillahi ta'ala, pada hukum wajib kenal Allah ta'ala. Nah, dah pada masalah wajib kenal Tuhan tu tak ada, tak ada khilaf. Semua orang, semua ulama kata wajib kenal Tuhan. Ah, tu wajib kenal Tuhan, tak kenal Tuhan ke? Nah, berat mu, nah. Tak kenal Tuhan ke? Mana mu tak beriman dengan Tuhan? Ha, gitu. Jadi, nah, di masalah wajib kenal Tuhan tu semua sepakat. Ha, macam gitulah. Nah, hak berlaku khilaf ni wajib dak ngaji ilmu sifat 20. Ha, macam gitu. Betul tak? Ha, ada kata tak wajib ngaku luar Allah jadi. Ha. Oh. Ada kata eh tak perlu keluar Allah, apa keluar Allah panjang juga tu keluar Allah. Nah, pada nah apa? Pada apa? Martabat tujuh ya tu. Oh, tinggi lagi di sini. Macam-macam eh. Nah, tu. Jadi ilmu ni nah kita ni hanya orang panggil uslub ataupun dipanggil metod ya, metod. Nah, jalan-jalan. Cara. Macam semayang ni wajib tak lima waktu? Wajib tak semayang lima waktu? Ha, sepakat tu. Tapi masalah ngaji kitab Fathul Qari, wajib tak? Eh, berlaku khilaf tu. Nah, tak wajib ngaji kitab Fathul Qari. Ngaji kitab lain boleh. Ha, macam tu. Ha, tu tak payah ngaji kitab Fathul Qari. Mai, saya ajar awak semayang ke mana. Tak, praktik selalu. Ha, ambil semayang lagu ni. Seberok gini, nak sini. Ni tunjuk habis, ni tunggu depan orang nak berok lagu mana. Macam tu. Nah, ha. Ha, tapi kalau kira, kalau orang tak ngaji kitab fiqh, boleh tak nak semayah? Tak boleh. Tak reti dia rukun syarat. Ha, maka wajib ngaji fiqh. Oh, jadi tu begitu. Wajib ngaji fiqh. Wajib ngaji tauhid. Ha, sudah. Pasal tilik pada hukum wasa'i tu. Kah hukmil makasih. Kayak gitu. Ha. Wala fi wujubin nazari, wala ni ada lagi, sambung lagi. Wala dan tidak ada berlaku khilaf juga di kalangan ulama Islam. Ini lagi tak irsyadul murid ni, wababik dah. Wala dan tidak berlaku khilaf juga, kata muallif dalam kitab irsyadul murid. Irsyadul murid ni siapa dia? Abdul Salam Al-Laqani, anak Nazim. Abdul Salam Al-Laqani. Kalau tak silap lah anak dia kot. Eh? Anak dia? Betul lah. Abdul Salam bin cucu-cucu. Abdul Salam bin Ibrahim Al-Laqani. Ha, gitu. Tu. Kita Irsyadul Murid. Wala dan tidak berlaku juga khilaf di kalangan ulama Islam, katanya Imam Abdul Salam Al-Laqani, fi wujubin nazari, pada masalah wajib dak tilik fikir nazar. Tilik fikir hak bagaimana? Al-musili yang menyampailah ia tilik fikir nazar tu ilaiha, kepada makrifatillah, bi qadri taqatil bashariyati, dengan kadar kemampuan manusia tu. Ha, tak ada berlaku khilaf tu. Ha, tu hak berlaku khilafnya katanya Imam Abdul Salam Al-Laqani ialah masalah awal wajib. Bukan masalah wajib makrifatullah, bukan masalah nazar al-musil ila makrifatillah. Nah, merah. Dalilnya mana katanya Abdul Salam, qala ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak dan tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan liya'buduni. Qala Ibnu Abbas, telah berkata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu radhiyallahu anhuma. Apa makna liya'budun? Ai illa liya'rifuni. Ah, itu. Ini tafsir Ibnu Abbas. Itu kata Ibnu Abbas, makna illa liya'budun melainkan hikmahnya supaya ibadah mereka itu jin dan manusia
ai illa liya'rifuni, melainkan hikmatnya supaya kenal mereka itu jin manusia ni akan daku. Ha. Tu kata Ibn Abbas. Wa atbaqal mufassiruna, dan mentatbik oleh ulama tafsir ala tafsirihi, di atas tafsirnya tafsir Ibn Abbas, atau di atas tafsirnya tafsir tafsirnya tafsir apa? Tafsirnya tafsir qauli ta'ala adalah. Ha, gitu dah. Wa atbaqal mufassiruna wa atbaqal baqal, telah mentatbik, telah melaksanalah maknanya al-mufassiruna, oleh ulama-ulama tafsir ala tafsirihi, di atas tafsirnya nya qaulihi ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu, bidzalika biqauli Ibn Abbas, dengan perkataan Ibn Abbas. Tapi ada juga dia kata wal qaulu uziya lil mujahid, disandarkan juga kepada Imam Mujahid. Ada juga yang mengatakan tafsir ke Ibn tafsir illa liya'budun ay liya'rifun ini ialah tafsir Mujahid. Boleh tengok dalam kitab tafsir, unzur fi tafsiril Qurtubi, jilid yang ke 17 muka surat 55, tafsir Sa'labi, dalam kitab tafsir Sa'labi tu jilid yang ke 23 muka surat 566, tafsirul Baghawi, boleh tilik dalam tafsiril Baghawi jilid yang ke-7 muka surat 380. Ha nah. Patu apa Tuhan tak kata liya'rifun selalu? Ha. Apa tu kata wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'rifuni. Kenapa itu? Ada kena belik-belik habis dah. Wa innama, dan hanya se. Lagi. Abbarallah, abbara subhanahu wa ta'ala, mentakbir, membuat ibarat oleh Allah subhanahu wa ta'ala dalam ayat tersebut, anil ilmi, ganti daripada ilmu tu bil ibadati, dengan perkataan ibadat, liya'budun, mana? Tidak kata liya'rifun, tidak kata itu, tanbihan, kerana buat penjagaan, buat kesedaran, ala anna la ibadata, di atas bahawasanya ibadat itu, innama hanya senya hiya ibadat itu, li ajli hadihil ma'rifati, dan kerana dijadikan ini ma'rifat. Wa anna hazal ma'rifata, dan bahawasanya ma'rifat itu, la tuhsalu illa biha, tidak hasilah ia melainkan dengan ibadah. Walihadza, dan kerana ini qala subhanahu wa ta'ala walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Nabi intaha irsyadil murid, begitu hari kita irsyadil murid. Nah, sebab tu dia katakan ada dah. Dia kata wa ja'alal khilafah, dan telah menjadilah ia nazim. Al khilafah, akan khilaf itu fil awwaliyati, pada masalah awal-awal wajib. La fil wujubi. Khilaf tersebut dijadikan pada hukum wajib ma'rifatullah, bukan? Kerana apa? Ilah pada kata la fil wujubi, li'annahu, kerana bahawasanya hala wa sya'an. Itu dah. Lam yaqa', tak berlaku khilafun oleh perselisihan pendapat ulama. Bainal muslimina, di antara ulama-ulama Islam, fi wujubil ma'rifati, pada hukum wajib kenal Allah, wa wujubin nazari al-musili ilaiha. Dan pada hukum wajib fikir yang menyampaikan kepada ma'rifatullah.
Nah, sama dak seperti Allah bi adih. Nah, sebab tu kata dia kaza ai qultu bizalikal illa. Nah, gitu. Berkata olehku dengan demikian itu illa mana li annahu lam yaqa' khilafuhu kainun adalah ia kaza seperti inilah. Qala syarihu telah berkata oleh syarih. Kata di mana tu? Di dalam kitab Irsyadul Murid. Di dalam kitab syarih ni Nazim sendiri ni. Kau tadi anak dia Abdul Salam bin Ibrahim Al-Laqani syarih ni iaitu Imam Ibrahim Al-Laqani sendiri dalam kitab Hidayatul Murid jilid 1 muka surat 215. Itu mana kaza qala syarihu. Dabik itu dulu. Dalam kitab Hidayatul Murid jilid 1 muka surat 215. Jadi anak dia Irsyadul Murid pun ambil daripada situ juga deh. Eh, sama sebiji dengan hak bapa hak tok dia tu. Anak dia ke cucu dia tu kan. Abdul Salam tadi tu. Tu dah. Kau anak eh. Anak eh kita. Oh anak sungguh ha. Pasal Ibrahim Al-Laqani nama Ibrahim bin Ibrahim biasa Al-Laqani. Dulu anak Abdul Salam ni anak Ibrahim dah. Sebab Abdul Salam bin Ibrahim bin Ibrahim bin Hasan Al-Laqani. Anak dia, anak dia. Betul dah. Anak dia dah. Dari situ. Tu. Jadi Irsyadul Muri anak dia Abdul Salam pun ambil daripada bapak dia kata Hidayatul Muri ni. Gitu juga Ibrahim Al-Bayjuri. Sebab tu dia kata kaza qala syarihu. Seperti inilah mana. Ibarat kata li'annahu lam yaqa khilah tadi kan? Qultu bidzalikal illah tu kainun kaza qala syarihu. Adalah ia seperti inilah telah berkata oleh syarah ai fi hidayatil murid jilid 1 muka surat 215. Apa tu? Yo ko tak ada laku khilah tu pasal hukum nazar tu, wajib nazar tu. Kalau wajib makrifat tu tak ada hal lah, ke? Wajib nazar tu yo ko tak ada khilah. Lakin itu istidrak. Istidrak pada kata wujubin wa wujubin nazari al musil ila tak berlaku khilaf hukum wajib nazar wajib fikir tilik yang menyampailah ia fikir tilik itu kepada makrifatillah lakin sungguh perkata lagu tu qad akan tetapi lakin akan tetapinya sungguh perkata lagu tu lakin akan tetapinya qad sungguh sabaqa telah benar-benar lalulah qaulun oleh pendapat yang ni sabaqa fi zikri begitu lah telah benar-benar lalu telah benar-benar terdahulu telah benar-benar lalu dah telah terdahulu dah pada sebut qaulun oleh satu pendapat mana pendapat tersebut bi hurmatin nazari dengan menghukumkan haram nazar lagu mana tu kata tak khilaf. Tu dah. Tu. Wa qaulun atau kata qaulun. Atau lah kata qaulun bihormati. Atas itu. Pasal sampai Pak Pagu, lakin qad sabaqa qaulun bi annahu bi annan nazara al-musi al-mausu al-musila ila al-ma'rifati itu syaratu kamalin. Hanya syarat sempurna iman saja. Nah, lagu mana tu? Kata tak ada khilaf berlaku tu. Tu. Ya. Betul ke? Nah. Hak dulu ke? Sekejap, tengok dulu. Hak dulu kata kena. A'udzubillah minasyaitanir rajim. Hmm.
Baik. Lepas tu lagu mana tu? Kata tak ada khilaf pada hukum wajib nazar. Sedekah sebelum ni telah lalu dah pada sebut pendapat yang mengharamkan nazar dan pendapat yang mengatakan nazar tu hanya syarat kesempurna iman saja. Syartu kamalin ailil iman. Nah. Wa ka'annahu ay wa jawabuhu, dan bermula jawabnya ka'annahu. Tu. Ka'annahu ay ka'annan nazim. Seolah-olah nyonya nazim ni nazirun ialah orang yang menilik lima bagi barang jaro alaihi yang telah diperjalani di atasnya barang fima pada masalah taqaddama yang telah lalu. Jawab itu mana barang yang telah diperjalani di atasnya barang pada masalah yang telah lalu? Tak bayan pada kata ma jaro min takhsisil khilaf, daripada mentakhsis menentukan khilaf tu bi ghairi ma'rifatillah taala, dengan yang lain daripada makrifat kepada Allah, wa ghairi nazaril musili ilaiha, dan dengan pikitilik yang tidak menyampaikan kepada makrifatillah, wa ghairi nazari ilaiha. Lepas daripada tu iwak mari ke masalah wassawabu anna hadzal khilafa mutlaqan ay jarin fin nazari fil al musili lil ma'rifatillah wa fi ghairihi ghairillah kan nazari al musili lil ma'rifatir rusul khilafan liman khassal khilafa bin nazari ghairil musili lil ma'rifatillah. Nampak tak? Jadi nazimnya berlaku di atas pendapat tu khilaf liman khassal khilafa tu. Taksih tu kan al khilaf taksisul khilaf bin nazari ghairil musili lil ma'rifatillah. Tu. Jadi kita fardu kita takdirlah muallif atau Syekh Imam Ibrahim al-Imam apa muallif atau nazim Imam Ibrahim al-Laqaninya berlaku di atas man khassal khilafa bin nazari ghairil musili li ma'rifatillah. Gitu. Tanda gitu. Dobek gitu. Telah lalu. Itu maksudnya. Itu gitu dah. Pasal tu dia kata. Wa ka'annahu ay wa jawabuhu, dan bermula jawabnya ka'annahu ka'annan nazim. Seolah-olahnya nazim Imam Ibrahim Laqan ini nazirun. Ialah orang yang menilikkan. Orang yang berpendapatkan gitu. Lima bagi barang jaro yang telah diperjalani alaihi di atasnya ma barang fima pada masalah taqaddama yang telah terdahulu pada masalah khilaf wajib nazar ke tak wajib nazar tu itu fima taqaddama gapo dia ma jaro tu bayarnya min takhsisil khilafi daripada mentaksis menkhusus ke berlaku khilaf wajib nazar kata wajib nazar tu berlaku khilafnya pada masalah nazar bi ghairi ma'rifatillahi satu wa ghairi nazari, dan pada nazar yang tidak menyampaikan kepada makrifat tu wa ghairi nazari al musili ilaiha ilal ma'rifah. Jadi kalau gitu kalau masalah nazar yang menyampaikan kepada makrifat, hal tu tak berlaku khilaf. Betul? Sebab hak berlaku khilafnya kalau ikut perjalanan hak khilafan itulah. Ulama berpegang kata berlaku khilaf, wajib nazar ke tak wajib nazar. Bahkan kata ada haramnya nazar. Ada hak kata syartu kamalin saja nazar. Itu pada masalah nazar yang tidak menyampai kepada makrifat. Jadi kalau nazar yang menyampaikan kepada makrifat tak berlaku khilaf. Nyala gitu. Enak. Tu maksudnya gitu. Jadi kita jawab gitulah. Takut mari semabu jadi. Ai wano kata lam yaqa khilafun bainal muslimina, tak berlaku khilaf di kalangan ulama.
fi wujubil ma'rifati wa wujubin nazari al-musili. Sedekah qad sabaqa qaulun bi hurmatin nazari wa qaulun bi anna an-nazara syartu kamalin. Nah, betul tak? Kebelak situ tu. Macam mana boleh Imam Ibrahim Al-Qani anak dia sendiri pun masuk juga Abdul Salam. Kata bahawasanya, nah, tak berlaku khilaf pada masalah wajib fikir yang menyampai kepada makrifat. Padulu duk cara apa? Ah, hare bah ke nazar, ada pendapat yang kata gitu. Ah, bah ada yang kata ke nazar tu hanya syarat sempurna iman ya. Tak kena nazar pun tak apa. Nah, beri medah. Ah, lagu mana tu? Jadi jawabnya ginilah. Seolah-olahnya Nazim ni jadi orang yang berpendapat, orang yang menilik, orang yang berpendapat dengan apa pendapat yang telah diperjalani di atasnya pendapat pada masalah wajib kau tidak nazar yang terdahulu tu, ha, daripada apa pendapat yang diperjalani daripada mentaksiskan khilaf tu bi ghairi ma'rifatillah ta'ala, satu, wa ghairin nazari al-musili ilaiha, dua, ini wa ghairin nazari al-musili ilaiha tu kita kandak tu, ha, tu yang lain daripada nazar yang menyampaikan kepada makrifat. Mana? Nazar yang tidak menyampaikan kepada makrifat. Jadi khilaf tersebut katanya seolah-olahnya kalau Imam Ibrahim Al-Qani berpendapat seperti itu. Jadi tak ada masalah. Betul sungguh lah. Tak berlaku khilaf lah pada nazar yang menyampaikan kepada makrifat. Khilaf siapa kau hare dah nazar tu pada nazar yang tidak menyampaikan kepada makrifat. Ha. Ha. Nampak tak? Selesai. Wa qad taqaddama, dan sungguhnya telah terdahulu tu ai zikruhu bayanuhu, sebutannya tu kenyataannya, ma akan barang fihi padanya, pada ma padanya fi ai mana tu. Waqad taqaddama, dan sungguhnya telah terdahululah pada sebut ma akan barang fihi, tu fihi padanya, pada barang, gapo barang tersebut, min, nak buat bayar boleh ha tadilah min annal khilafa mutlaq, annal khilafa min annal khilafa mutlaqun au takhsisun. Nah, gitu deh. Au mukhassasun. Nah, gitu. Min annal khilafa itlaqun au takhsisun. Nah, gitu. Daripada daripada bahawa sekhilaf wajib nazar atau tidak wajib nazar ni, sah iman ke tak sah iman nazar oleh tak nazar ni, ialah pada masalah khilaf tu itlaq ke ataupun takhsis. Kan gitu dah. Biar. Situ. Baru dia kata dulu kan, wa qala amman nazaru al-musili al-musilu. Amman nazaru al-musilu li ma'rifatillah ta'ala fa huwa wajibun bil ijma'. Wa qad jara ala zalika Syekh Abdul Salam. Ha, kan gitu. Dulu ingat tak? Ibarat dulu. Nah, ini ayatnya. Masalah masalah nazar yang menyampai kepada makrifat itu ijma. Nah, pendapat inilah hak diperjalani oleh Imam Ibrahim Al-Qani sendiri, anak dia Abdul Salam bin Ibrahim Al-Qani. Ha, pasal tu dia kata dalam kitab apa tadi? Hidayatul Murid, lam yaqa khilafun bainal muslimina fi wujubil ma'rifatillah wa wujubin nazari al-musili ila ma'rifatillah. Ha, gitu dah. Dok berlaku khilaf kata. Pasal ijmak. Ijmak wajib kena Tuhan, ijmak dah wajib tilik fikir yang menyampai kepada ma'rifatillah. Patu khilaf mula apa? Khilaf tu pada tilik fikir hak tak siapa ke tu kena Tuhan. Ha, gitu dah, gitu. Habis. Kemudian kata dia juga, itu satu jawab waka'annahu tadi, wa jawabuhu awalan, boleh kata gitulah. Tu pasal ni ada jawab yang kedua pula, wa yahtamilu, nah, wa jawabu tsani,
Jawab yang kedua pula. Kalau yang buat timu muskil. Macam mana Tok Syekh boleh kata tak berlaku khilaf? Padahal dulunya sebut dah. Ada pendapat yang kata haram nazar. Ada pendapat yang katakan nazar tu hanya syarat sempurna iman je. Ah, khilaf ke tu? Nah, jawab kedua gini. Wa yahtamilu dan ditanggungkan annahu bahwasanya nazim Imam Ibrahim al-Laqani lam ya'tadda. Lam ya'tadda, tidak mempedoli atau tidak membuat kira. Lam ya'tadda mana tidak lam ya'tab lam apa tidak mengiktibarlah. Awak kena biasa deh. Boleh apa? Gitu. Tidak mengambil kira, tidak mempedoli, tidak membilang, tidak mengiktibar bil khilafi dengan khilaf tersebut. Mana? Dengan pendapat yang katakan haram fikir tilik. Dengan fikir tilik tu hanya syarat sempurna iman saja. Tawak kira. Boleh juga kita kata itu. Kenapa? Ilak bagi ihtimal dia. Ataupun ilak bagi lam ya'tadda. Tidak dibuat kira, tidak dipedolikan, tidak dibilangkan, tidak membilanglah oleh nazim dengan khilaf tersebut. Binaan kerana dibinakan. Alama ansyadahu, di atas barang yang telah bernasyiklah akan dia barang. Di atas barang yang telah bernasyiklah hu akan dia barang. Siapa bernasyik itu pakai bagi ansyadah. As-Suyuti'u oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti. Imam Jalaluddin As-Suyuti bernasyik di mana? Fil Itqani, di dalam kitabnya yang bernama Itqan fi Ulumil Quran. Al-Itqan fi Ulumil Quran. Jilid 1 muka surat 45. Boleh cek tengok. Imam Suyuti bernasyik itu daripada Bahar Basit. Min Bahril Basiti, begitu apa? Mana? Walaysa kullu khilafin ja'a mu'tabaran illa khilafun lahu hazzun minan nazari. Tengok. Tu nasyik. Barang yang dibernasyik oleh Imam Suyuti dalam kitab Al-Itqan fi Ulumil Quran tu daripada bahasa itu bunyinya walaysa kullu khilafin, dan tidaklah tiap-tiap khilaf di kalangan ulama itu ja'a datang ia tiap-tiap khilaf tu mu'tabaran, ialah boleh dibuat kira. Tidak. Bukan boleh buat kira belaka. Ni khilaf ni tu ni khilaf ni. Ini khilaf. Pakai selok khilaf gitu ya. Jadi di sini pahamnya kata ada khilaf mu'tabar, ada khilaf ghairu mu'tabar. Ada khilaf yang dibuat kira, diambil kira. Boleh diberpegangi, boleh ditaklid, boleh diikut. Dan ada khilaf ghairu mu'tabar yang tidak boleh diiktibar, tidak boleh ditaklid, tidak boleh diikut. Itu dah. Ya khilaf mu'tabar ni masah taklidul muqallid. Barang pendapat yang sahlah oleh mentaklid, bagi orang yang mentaklid. Ma sahhat taklidul muqallid sahibahu, akan tuan empunya barang tadi. Li anna sahibahu min ahlil ijtihadi. Gitulah. Kerana tuan empunya apa pendapat tu ialah setengah daripada orang yang ahli ijtihad. Ahli ijtihad. Jadi semuanya boleh kita kata ha ni khilaf ni. Tak usah bercakalah haram pun ada yang kata haram ni. Awak kira laku gerak itu. Canggah hari betul tak? Apa tu? Dah walaisa kullu khilafin ja'a mu'tabaran, dan tidaklah tiap-tiap khilaf di kalangan ulama tu datang ia mu'tabaran, boleh dibuat kira.
illa melainkan illa tu kita kata khilah muktabar. Ha, khilah lagu mana? Khilafun lahu, khilaf yang ada baginya khilaf, hazzun habuan. Nah, minan nazari, daripada nazar, daripada tilik, daripada bahas, daripada fikir. Kalau dia awal-awal lagi duk pening dah, ah, nak khilaf apa? Nah. Tu tengok. Tapi lemah sikit jawab gini ni. Sebab kalau kita kata kena. Kita kata pendapat yang mengatakan haram nazar. Boleh nazar tak? Boleh bahar tak? Nazar itu mana boleh bahar? Bahar. Boleh difikirkan. Boleh di boleh lah nak fikir. Boleh tak kita kata pendapat haram haram nazar tu ada hujah dia? Boleh. Boleh tak? Boleh. Mana? Iaitu haram nazar bagi orang mubtadi. Ha. Pada ghawamit ilmil kalam yang bercampur dengan falasifah. Ha. Ya, haram tu. Nanti blebok jatuh dalam kufriyatil falasifah. Kayak gitu. Betul tak? Ha. Boleh lagi tu jawab gitu tu. Boleh. Ha. Sebab tu kata kita khilaf lafzi tu. Neh. Pasal oh, kalau gitu maksudnya yang mengatakan haram nazar fikir tilik tu, fikir tilik yang tak sampai pada makrifat lah. Oh iya. Pasal tu Imam Ibrahim lakukan ni jalan pendapat tu. Nah, tak? Pasal haram nazar. Haram nazar tu bagi siapa? Bagi orang mubtadi. Ha, pada perkara yang ghawamit dalam ilmu kalam, ia bercampur dengan kufriyatil falasifah. Apa? Nanti jatuhlah ke kufur eh. Ha, jadi siapa tak pada makrifat bila dia tu jatuh dalam kekufuran? Tak siapa. Jadi nazar tu tidak menyampaikan dia kepada makrifat. Betul tak? Pasal tu dikatakan haram. Ha. Betul tak Imam Rahilah kan ni? Betul dah. Tak ada salah apa? Jadi apa? Jawab yang kedua ni agak kurang inilah, kurang orang bagi. Boleh juga, tapi dia agak macam kurang adab sikitlah. Seolah-olah pendapat ulama yang mengatakan haram nazar dan nazar tu hanya syartu kamalin, itu seolah-olahnya ulama tu laisa min mujtahidin, laisa min ahli ijtihadi. Betul tak? La laisa lahu ahliyatan fil ijtihad. Nah, tidak ada baginya tu apa ahliyatun fil ijtihad, pada nak berijtihad tak ada. Ha, tu agak kurang adab lah sikit. Ada kurang akhlak sikit kita. Nah, tapi tak apa, boleh ya. Nak lepah. Dia jawab ni lepah ya benar. Ha, saya boleh lepah. Tu ihtimal. Sebab tu Imam Ibrahim Al-Baijuri pun dia tak main dengan jazam. Hak pertama tu agak jazam sikit. Tapi tu pun tak jazam. Ka'annahu kan? Ka'annan nazim. Kayak gitu. Ka'annah. Seolah-olahnya nazim. Ha. Pasal wakil nazim kita tak tahu. Imam Ibrahim Al-Baijuri pun bukan anak murid direct dengan nazim. Betul? Jadi ka'annahu, ka'annan nazim. Gitu ya. Tapi nak banding dengan jawapan kedua ni, hak ni lebih tidak putus lah. Mana? Yahtamilu. Nah. Tu boleh diihtimal gitu ya. Boleh ditanggung saja. Mana jawapan kalau nak jawab kedua ni ihtimalah termasuk apa? Ihtimal min ihtimalah gitu ya. Satu tanggungan daripada biber apa tanggungan. Ambil. Qala syarihu rahimahullahu ta'ala. Imam Fakhruddin Ar-Razi kalau baca lagi kita Irsyadul Murid, ya ada syarah lagi tu masalah muntasik tadi.
khilaf yang berlaku, khilafun muntasib. Wa fihi isyaratun istiba'adi qawli man raja'a bihi ilal wifaqi. Pada perkataan azim wa fihi wa khulfun muntasib itu ada isyarah, kata Abdul Salam, kepada istiba'ah, menuntuti jauh. Nah, ila istiba'adi, menuntuti jauhlah pendapat man raja'a bihi, mereka yang mengembalikan dengan awal wajib tu ilal wifaq, kepada sepakat, ittifaq maksudnya. Sepakat semua ulama kata awal wajib tu ialah mengenal Allah Taala. Tak ada khilaf. Ada wa fihi khulful muntasib. Apa? Faqad qala al-Fakhr ar-Razi rahimahullahu taala, in urida awwalul wajiba al-maqsudata bil qasdil awwal. Aidana. In urida, jika menghendaki awalul wajibat, awal-awal yang wajib tu, al-maqsudata bil qasdil awwali, akan yang dimaksudkan dengan tujuan yang pertama. Mana? Fahwal ma'rifatu inda man yaja'aluha maqduran lil mukallafi. Iaitu makrifat. Di sisi ulama yang menjadikan makrifat tu benda yang maqduran lil mukallaf, benda yang berkemampuan lah. Mukallaf tu mampu nak makrifat. Wan nazaru, dan nazar tu indaman la yaja'alu ilma alhasila aqibahu maqduran lahu. Jadi di sisi ulama yang menjadikan makrifat tu benda yang maqdur, benda yang dimampukan bagi mukallaf, kalau gitu maksud dengan tujuan yang pertama ialah makrifat. Kalau di sisi ulama mereka yang menjadikan indaman la yaja'alul ilma alhasila aqibahu maqduran lahu, maksud dengan tujuan yang pertama tu ialah an-nazar. Gitu. Jadi hak mana satu, hak awal wajib? Jadi belik tu. Ada ulama yang mengatakan makrifat tu ialah sesuatu yang dimakdurkan bagi mukallaf. Kalau itu tak apa, boleh. Kena awal wajib makrifat. Tapi kalau orang panggil ulama yang mengatakan makrifat tu bukan benda yang dimakdurkan bagi mukallaf, berarti musabab. Nah, mukallaf tu kena nazar dulu. Indaman la yaja'alul ilma alhasila akibahu makduran lahu. Yani di sisi ulama yang tidak menjadikan ilmu yang hasil kemudian daripada nazar tu benda yang dikemampuankan kepada mukallaf, maka nazar tu orang panggil tujuan yang pertama. Betul tak? Tu. Jadi hak mana sah? Wajib pertama. Makrifat ke nazar dulu? Bal wajib al husul. Wa in urida al awwalu al wajibat kaifa kanat fahwal qasdu. Itu dah kitab Muhassal Afkarul Mutaqaddimin wa Mutaakhirin min ulama wal hukama wal mutakallimin, Imam Fakhruddin Ar-Razi. Wah, ayuh nak payah tu. Tu. Bahkan makrifat tu wajib hasil. Wajib ditutup, dihasil, betul tak? Macam kita makan tu, nak gadia, nak kenyang, betul tak? Kenyang tu musabab. Kalau gitu, wa in uridal awalul wajibati kaifa kanat? Kalulah benda hak kita has, kita makrifat tu ialah wajib al husul, wajib yang hasil dia, bagaimana boleh dikehendaki makrifat tu ialah wajib yang pertama-tama yang wajib? Betul tak? Fahwa sedangkan makrifat tu al-qasdu, hak kita nak, hak kita tuju, betul tak? Qasad ke? Tuju ke? Betul? Awak nak awak makan tu, awak nak tu. Nak tu. Saja. Nak apa? Hak kenyek. Lagu mana boleh awak kata kenyek tu awal-awal hak kena dapat dulu? Nak dapat lagu mana awal-awal? Dah dia hak dituju ke? Gitu ke? Nampak tak? Tu. Jadi sebab tu pendapat yang mengatakan awal wajib itu makrifat istiba'at, dia kata. Bukan istiba'at. Awal wajib itu makrifatullah ialah
wifaq, ittifaq, itu istiba'. Pasal ada khilaf. Adakah dia itu awal? Adapun nazar dulu yang awal. Nah, atau awal bagi nazar tu yang awal. Atau persiapan fikiran untuk awal bagi nazar tu yang awal. Ataupun taklid dulu yang awal. Ha, berlaku khilaf ni. Nampak tu katakan eh. Tengok. Wa jumlatul aqwali. Dan bermula jumlah segala pendapat ulama fi awalil wajibati, pada awal-awal perkara yang wajib ni, isna asyara qawlan, 12 pendapat. Ada 12 pendapat. Isna asyara qawlan, ada 12 pendapat. Itu dah. Habis itu situlah. Wa jumlatul aqwali fi awalil wajibati isna asyara qawlan, awaluha ma qalahu al-asy'ariyyu wallahu a'lam. Mana ni? Fa innahu ta'ala yuyassiru akmalaha. Situ lah. Aklaha. Aklaha akmalaha. Situ dah. Faqala hujjatul Islam Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala qaddasallahu sirrahu wa nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi fiddaraini amin ya rabbal alamin. Kerana apakah ni menempati ilat bagi wansarafta an zikril alaiki wal asbab. Itu dah. Nah, hendak palinglah engkau, hati engkau, daripada menyebut-nyebut, mengingat-ingat akan segala pergantungan duniawi, pergantungan-pergantungan makhluk dan sahabat-sahabat bagi makhluk. Dan tinggal, berpalinglah engkau daripada bertakluk, bergantung hati engkau dengan dia. Kerana segala alaik itu tidak dapat mengkayakan engkau dan tidak dapat mencukupkan engkau tanpa pertolongan daripada Allah. Kenapa? Tu'ilak berkata dunallah. Situ. Kenapa? Kerana fa'innallaha ta'ala. Kerana sesungguhnya Allah Ta'ala lah yuyasiru yuru'ayyuhil lah yang bermudah akan makan aklaha aklal matumat gitu lah, wasyubaha dan minum masyubat gitu. Cuba mukaya lagu mana jutik duit juta-juta lah banyak. Tapi kalau tu tak mempermudah kamu untuk makan sakit, nah sakit tenak tak takati. Boleh hakai? Boleh? Duduk selok kan? Gigi tak ada kat tua. Bini suak daging, tak boleh nak hakai. Ayah tak boleh hakai. Nyik. Ayah. Tu Allah yang mempermudah. Nampak? Karena Allah lah yang mempermudah lah ia, Allah akan makan, akan aklaha aklal mat'umah wa syurbaha wa syurba masyrubah. Mempermudahkan akan memakankan dia-dia makanan dan meminumkan dia-dia minuman. Gitulah. Summa kemudian tambah lagi. Summa huwa, kemudian dia, siapa Allah Ta'ala itulah. Allazi yumri'uha. Tu Tuhan yang menjadikan dia. Yumri'uha tu mana? Yasiruha, yang menjadilah. Akan dia akan makanan minuman tadi. Tu atau yumri'uha ni yang ni yang memperlalukan dalam perutmu tu. Ada. Gitu maksud dia. Lepas tu, apa tu?
wa yuhni'uha, betul? Betul tak? Tak jelas. Tu. Dan menggembirakan. Bukan mengembira lah sini. Mempersedapkan. Nah. Memperlazakan. Tu. Lazing lah. Ambil apa? Ambil itlak orang panggil malzum lah ni. Itlak lazim. Itlak lazim. Tapi nak maknanya nak malzum. Mana lazak. Memperlazakan akan dia akan makan ni. Gitu. Bila makan ni lazak. Gembira tak? Gembira tak? Happy tak? Makan tak sedap mu suka? Suka tak? Masih gerah. Maksudnya nasi lembek. Sedap tak? Tak sedap lah lu. Makan ni tak sedap tak? Naten nak nasi guano jadi kerah gini nah. Angin naten lalu dah. Naten tak mandam nak nasi. Kayak gitu. Tak gembira lalu kalau nak tak sedap ah. Masak tak sedap. Tawah hebat kayak gitu. Masih okay. Kalau lazat mana? Sedap weh. Makanan ni. Odo lagi. Kayak gitu. Jadi itu dia wayuh ni wah sana menghep mengembira lazatlah maksudnya. Sebut lazim tapi nak malzum. Sebut lazim tapi nak malzum. Mana? Sebut menggembira tapi nak makna lazat. Kerana lazat itulah lazat itulah malzum bagi gembira. Nah. Itu gini. Summa huwa maka kemudian ia Allah itulah allazi yumri'uha. Tuhan yang memperlalukan akan makanan tersebut, minuman tersebut. Wa yuhni'uha dan memperlazakkan akan dia. Summa huwa kemudian dia Allah lah. Itu. Alladhi yulhiquka. Tuhan yang menghubungkan akan dikau. Quwataha akan kekuatannya. Gitu, betul. Kekuatannya nyo makanan wa nafa'aha dan akan manfaatnya. Betul tak? Iyalah. Ya kita makan tu kan. Kok proses dalam jadi tenaga, jadi vitamin, jadi apa? Kalsium lah, macam-macam lah, protein lah. Siapa eh? Allah. Wa yadfa'u anka dan dialah yang menolak akan daripada engkau siqlaha wa dhurraha. Tu. Beratnya makanan dan mudaratnya makanan. Jadi tahi, nah. Kayak gitu. Betul tak? Jadi kecing. Apa-apa dia tu. Tu siapa hok proses? Bukan mu makan tu kak mu pula proses. Mu kat kunyah tu je. Tu pun Allah Taala hakikat yang gerak ke bibimu gigimu tu. Jadi boleh kunyah tu. Kalau kira-kira kak. Tu Allah belakanglah semua sekalinya. Tapi kalau kita kecek hak zahir kak, nampak kita hak usahanya, ngamuk, nyak makannya, betul tak? Lepas tu hak kita telah tu, siapa hak proses? Masuk dalam buku kita. Siapa hak wilazak? Siapa yang mengasingkan, yang menghubungkan ke kekuatan makannya dan manfaat makannya dan mengasingkan, mendefendkan kita daripada apa mudarat ataupun hapah-hapah makannya itu. Benda-benda lebih-lebih daripada makannya. Allah. Kau kita sendiri proses. Ni, perut kita ni kita sendiri duduk. Kita memproses. Tak, ni jadi tahi eh. Gitu. Ni jadi kecing. Ni jadi power gitu lah. Awak sendiri proses dari perut awak. Jadi awak tahu, tahi awak kalau awak sakit perut tu, ni sekilo ni. Gitu. Tak tahu. Siapa yang buat? Allah. Tengok. Wahua dan ia Allah Ta'ala ni yunika mengkayakan akan dikau. Wayakfika dan mencukupkan akan dikau. Dunaha tamponyo, tanpa makanan, tanpa minuman, tanpa ala'ik, tanpa asbab. Iyalah kau. Dunaha dunal ala'ik. Dunal masyrubat. Dunal matumat. Dunal asbab. Iyalah kau. Allah lah. Izash. Tapi kata dunaha tu izasha'alah. Apabila Allah taklah kehendak lah. Allah yang mencukupi. Tu tengok. Orang miskin. Orang susah.
diiduk oleh orang lain makan gapo, nasi dengan kicap, nasi dengan pul, nasi dengan kering, nasi dengan budu gitu ya. Tapi sehat boleh buat kerja, tak ada penyakit-penyakit, tak ada kanser-kanser gapo, tak ada gigi kimo gapo, molek-molek. Dan Allah Taala mencukupkan dia. Allah mengkayakan dia, betul tak? Ha, tu tengok. Orang hok kaya duit banyak, orang banyak penyakit. Fal amru. Betul situlah. Mana ni? Fal amru, maka bermula pekerjaan kulluhu semuanya. Nah, ilaihi, kepadanya Allah wahdahu, satu-satunya Tuhan. La syarikalahu, tidak ada sekutu baginya Allah. Fatawakkal alaihi, maka hendak bertawakul, hendak percaya hati, iktimat, bergantung hatilah alaihi, atasnya Allah. La ghairu, tidak pada yang lainnya. Habis. Summa qalal musannifu wa kadzalika tatruku tadbira, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khair. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi. Walhamdulillah.